tuan-tuan dan puan-puan, kerajaan telah memutuskan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD. Perkara-perkara yang perlu diberi perhatian semasa PKPD berlangsung adalah tiada pergerakan dalam kawasan PKPD tanpa kebenaran PDRM. Tiada pergerakan keluar masuk ke kawasan PKPD tanpa kebenaran PDRM. Amalkan penjarakan fizikal kurang-kurangnya 1 meter dan elakkan kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Teruskan amalan perlindungan diri dengan kerap mencuci tangan, memakai pelitup muka dan sentiasa berwaspada. Anda boleh mendaftar vaksinasi melalui aplikasi MySejahtera atau mendaftar terus di www.vaksincovid.gov.my. Untuk maklumat lanjut, sila layari Facebook rasmi MKN atau ke laman web www.mkn.gov.my. Terus komited budayakan norma baharu, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang, kita jaga kita. Mesej ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia.